Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang berbahagia dan Sri Nuhuma yang berbahagia Tan Sri Rahim Tamici yang berhormat. Datuk Seri Takyudin Yang berusaha Syed Hassan Syed Ali Yang berbahagia Tan Sri Tan Sri Yang berbahagia Datuk-Datuk Yang berhormat Yang berhormat Yang saya hormati Tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian. Hari ini kita berkumpul menilai mengenang dan mungkin juga menepati nasib bangsa. Ini bukan kali pertama dan saya yakin tidak akan menjadi kali yang terakhir. Perlu kita tanya diri kita. Sudah berapa kali kita lakukan perhimpunan sebegini dan kita masih merasakan serba kekurangan, ketinggalan dan terpinggir di seping tanah yang termaktub sebagai persekutuan tanah Melayu. Dan tanah ini yang dahulunya sebahagian daripada sebidang tanah besar bermula daripada segenting kerak di utara sehingga sehingga kepulauan Riau di selatan kian mengecil dan menguncup dan beredaran dalam ditelan beredaran masa oleh sejarah yang dilakar oleh penjajah dan dipaksakan ke atas kita yang tiga hari ini yang boleh kita gelar sebagai tanah air orang Melayu ialah sekeping tanah jalur kecil, kurus dan memanjang atau sebuah semenanjung yang menjadi sebahagian daripada Malaysia. Jika kita lakar peta tanah Melayu satu abad setengah yang lalu, kita akan dapat lihat betapa tanah air orang Melayu itu terkis dan yang tinggal cumalah semenanjung ini Hari ini Kepulauan Rio dan Singapura di Selatan dan Patani ialah Daratiwat da, atau Rehman asalnya serta juga Satun atau Setul di utara kesemuanya bukan lagi tanah Melayu Di Rio, walaupun masih ramai orang Melayu Namun mereka bergelar orang Indonesia. Manakala di Singapura, orang Melayu sudah menjadi minoriti dan secara langsung Singapura bukan lagi negeri Melayu. Di empat negeri-negeri Melayu yang diserah kepada Siam oleh British, majoriti penduduknya adalah orang Melayu yang beragama Islam namun mereka orang Thai kerana itulah dasar kerajaan dan tuntutan kebangsaan Thai kita boleh menyesali diri kerana kehilangan negeri-negeri tersebut tetapi kita tidak akan berupaya untuk mendapatkan mereka kembali namun begitu kehilangan mereka harus menjadi contoh dan ingatan kepada kita bahawa jika kita jika ia boleh berlaku pada masa dahulu ia boleh dan mungkin akan berlaku kepada kita dalam tempo yang tidak begitu lama dan ia akan berlaku kerana kita alpa kita lalai dan kita tidak ingat kepada sejarah tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati orang Melayu mungkin tidak sedar atau tidak kisah bahawa usaha untuk menghilangkan bangsa Melayu sebagai bangsa sedang berjalan Pertamanya, apabila negara ini digelar sebagai negara berbilang kaum dan bukan lagi negara Melayu dan bumi putra usai-usai ke arah menghakis identiti Melayu sebagai bangsa teras. Kita mengakui daripada segi kependudukan ataupun demografi Malaysia adalah sebuah negara berbilang kaum. Tetapi Apabila konsep berbilang kaum itu dijadikan falsafah negara, maka Melayu dan Bumi Putera itu bukan lagi menjadi bangsa teras. Di atas kefahaman sedemikian, maka orang Melayu didesak supaya menyatakan sama ada mereka Malay first ataupun Malaysian first. Atau sama ada kita seanggap diri kita Melayu ataupun Malaysia dahulu. Apabila kita katakan kita Malay first, maka kita akan dikecam sebagai resis dan tidak bersemangat kebangsaan. Pertamanya soalan sedemikian adalah satu penghinaan kepada orang Melayu sebagai bangsa yang membuka dan meneroka negara ini. Keduanya, Melayu dan Malaysia itu satu penyatuan. Malaysia itu wujud kerana Melayu dan jika dia orang Melayu maka dia adalah rakyat Malaysia. Konsep Melayu sebagai bangsa teras diabadikan melalui perlembagaan menerusi perkara 153. Setelah terbentuknya Malaysia, maka bumi putera Sabah dan Sarawak turut dimeterai sebagai bangsa teras Malaysia secara keseluruhan dan bangsa teras itu untuk Sabah dan Sarawak. Perkara 153 ini adalah ingatan serta satu peruntukan untuk memastikan semua rakyat Malaysia menerima bahawa Melayu Bumi Putera itu bangsa teras dan ini diterjemahkan dengan meletakkan bahasa Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan dan agama Islam itu agama persetuan serta raja-rajanya Berbangsa Melayu Ini dipersetujui oleh Kaum-kaum lain Kerana mereka mahu Mengekalkan identiti mereka Yang berkait Dengan negara Asal nenek moyang Mereka sehingga Ke hari ini Ini berlaku kerana mereka Juga tidak menerima Konsep di mana Bumi dipijak Di situ langit di dunia Walaupun orang Melayu telah memperlihatkan sifat murah hati dan menerima mereka menjadi rakyat Malaysia. Mereka masih ingin mengekal identiti mereka dengan negara asal mereka. Malahan mereka menubuh parti-parti politik berasaskan kaum negara asal mereka dan ini berlaku sejak sebelum merdeka lagi. Begitulah sikap perkauman mereka yang mahu membeza diri mereka dari penduduk asal dan masih mahu dikaitkan dengan negara asal mereka dan bukan negara yang telah memberi mereka kerakyatan dan tempat mereka meraih kekayaan yang ber, berlipat ganda itulah tujuan Lee Kuan Yew apabila menonjolkan Malaysia Malaysian Malaysia maksud tersiran tersi maksud tersiran <coughs> dan tersurannya adalah untuk mengambil alih mengambil alih kerajaan yang dipimpin oleh orang Melayu seperti mana dia berjaya lakukan di Singapura. Tidak ada mana-mana negara di dunia pihak pendatang membentuk parti politik berkait dengan negara asal mereka yang bertujuan untuk mengambil alih kerajaan dari tangan penduduk tanah air yang asal. Sekarang ini di celah-celah terkanan yang mahu menghakis identiti Melayu kita pula terperangkap dengan masalah kemiskinan di celah-celah kejayaan orang Melayu yang mencapai kejayaan ekonomi. Kerana kemiskinan ini salah satu yang kerap orang Melayu lakukan ialah dengan menjual tanah. Kita sedar kadang-kala -kadang sudah tidak ada upaya selain menjual tanah untuk menghadapi kekangan kehidupan. Tetapi percayalah bahawa apabila tanah sudah bukan milik kita, seberapa banyak peruntukan perlembagaan yang menyatakan bahawa tanah ini adalah tanah air kita ia tidak akan membawa makna tuan-tuan dan puan-puan ancaman terhadap kedudukan Melayu sebagai bangsa teras datang daripada pelbagai sudut dan kebanyakannya kerana kelemahan kita sendiri dari segi politik perpecahan kita perpecahan kita telah menyebabkan kita lemah dan kurang berupaya mempertahankan kedudukan kita. Apabila kita bercakap mengenai perpecahan, kita akan melihat perpecahan parti politik semata-mata. Benar, perpecahan parti-parti politik menyumbang kepada perpecahan tersebut. Tetapi kita telah lihat bagaimana kaum-kaum lain yang berpecah secara parti politik masih kekal bersatu mempertahankan kepentingan kaum mereka umpamanya isu berkaitan bahasa, sekolah, perniagaan dan lain-lain Perpecahan mereka adalah dari segi bagaimana untuk mencapai kepentingan dan objektif mereka dan parti politik manakah yang lebih mereka yakini untuk mencapai objektif tersebut. Namun daripada segi objektif dan kepentingan mereka, mereka bersatu. Sebenarnya orang Melayu telah mengamalkan sikap sedemikian semasa kita menentang Melayu Union. Saya menyaksikan sendiri bagaimana orang Melayu mengenepikan perbezaan politik, kenegerian, suku kaum, darjat dan asal-usulnya untuk bersatu menentang Melayu Union dan mereka akhirnya berjaya menyekat usaha yang bertujuan meneruskan penjajahan ke atas tanah Melayu dan seterusnya meminggirkan bangsa Melayu sebagai tuan punya tanah hari ini. Hari ini, parti yang memerintah Malaysia bukanlah lagi parti Melayu. Mereka sudah menyatakan secara terbuka bahawa mereka parti berbilang kaum. Benar, UMNO adalah komponen di dalam kerajaan. Perlu diingat, UMNO menyertai kerajaan setelah pilihan raya selesai dan cuma sebagai pelengkap untuk membolehkan kerajaan ditubuh. Buat pertama kalinya sejak kemerdekaan kerajaan tidak diterajui oleh parti Melayu. Dan adalah agak kurang sedih jika kita menjangkakan bahawa kerajaan yang dasarnya berbilang kaum akan meletak kepentingan Melayu sebagai dasar utama. Tuan-tuan dan puan-puan, umur saya sudah melangkau satu abad. Mungkin ada yang merasakan pandangan saya sudah tidak relevan. Terserahlah kepada penilaian masing-masing. Namun, sebagai nyawa di kan selagi nyawa di kandung badan saya tidak akan berhenti berusaha dan berjuang untuk memastikan untuk memastikan bangsa saya, agama saya dan tanah air saya tidak berpindah milik ke tangan orang lain. Katalah apa saja suruh saya bersalah. Duduk di masjid, beribadat dan lupakan semua ini. Mana mungkin saya berdiam diri. Jika dulu generasi saya dan yang sebelum saya berjuang menentang Melayu Union, pengganas komunis dan neokolonisme, apakah saya akan berbuk tubuh dan membiar saja tanah air saya dirampas dan bangsa saya dipinggir dan dijajah semula. Baru-baru ini, baru-baru <tuk> ini beberapa pegawai tinggi tentera termasuk bekas Panglima Angkatan Tentera yang telah bersara menemui saya dan menyatakan kemarahan mereka melihat bagaimana negara ini digadai kedaulatannya menerusi Agreement on Reciprocal Trade ataupun ART antara Malaysia dan Amerika Syarikat serta perjanjian ketenteraan juga dengan Amerika Syarikat. Pegawai tinggi tentera ini walaupun telah bersara tidak akan pernah luntur perjuangan mereka selagi hayat masih ada kerana mereka adalah benteng yang mempertahankan kedaulatan negara dengan nyawa dan tubuh badan mereka. Apakah kita yang tidak perlu menggadai nyawa untuk mempertahankan kedaulatan negara tidak sanggup bersuara dan menentang pengkhianat-pengkhianat yang sanggup menggadai negara ini demi kepentingan Kedudukan mereka, tuan-tuan dan puan-puan, ada pengkhianat bangsa dan negara yang terus mempertahankan ERT ini, sedangkan rata-rata pemikir-pemikir di dalam negara, termasuk yang bukan Melayu, sedar bahawa perjanjian ini menggadaikan kedaulatan negara. Ada di kalangan pengkhianat ini yang dengan bongkak menyatakan bahawa Malaysia telah menetapkan garisan merah yang tidak boleh dilanggar oleh Amerika Syarikat di dalam perjanjian alam tersebut. Terutama berkaitan dengan kepentingan Melayu Bumi Putra. Kenyataan ini langsung tidak masuk akal. Sejak bila Amerika Syarikat ambil peduli kepada apa juga syarat dan garisan merah Yang ditetapkan oleh negara lain Ketetapan oleh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu pun Organisasi paling tinggi di dunia Dilanggar dan adakalanya dipijak-pijak oleh Amerika Syarikat tiba-tiba Amerika akan hormati kepada syarat dan garis merah yang ditetapkan oleh pengkhianat Malaysia. Selagi garis merah dan syarat-syarat itu tidak menguntungkan Amerika, mereka terbukti zaman berzaman mereka tidak akan peduli. Tuan-tuan dan puan-puan, saya dituduh cuba menakutkan rakyat berkaitan dengan ERT ini. Benar, rakyat dan orang Melayu terutamanya perlu takut dengan penjajahan semula. Dulu kita berjaya menentang Malayan Union yang cuba dipaksakan ke atas kita. Kali ini dengan cara yang sama, ERT yang semacam Malayan Union kedua dipaksakan ke atas kita oleh Amerika Syarikat seperti semasa Malay Union kali pertama wujud pengkhianat bangsa yang mempertahankan British dan mahu terus kekal dijajah kali ini ART ataupun Malay Union kedua ini disokong oleh pengkhianat bangsa kita sendiri Betul, rakyat perlu takut. Tetapi bagi saya, yang sebenarnya, yang sebenarnya lebih takut ialah pengkhianat bangsa yang kini sedar bahawa kita tahu apa yang mereka telah lakukan iaitu bersekongkol dengan penjajah dan membuka pintu untuk mereka menjajah kita kembali. Tuan-tuan dan puan-puan, cabaran yang kita hadapi kali ini bukan kecil dan hanya jika kita bersatu dan bersama-sama barulah kita berupaya menentang segala usaha dan ancaman untuk menyerah kedaulatan negara kepada penjajahan baru. Art ini tidak ada beza dengan perjanjian Malaysia Union. Apabila kita serahkan kedaulatan, ia akan menghakis hak Melayu dan bumi putera mengenai kedaulatan raja-raja Melayu serta negeri-negeri negeri yang bergabung di dalam persekutuan. Jika ya, di tahun 1946 ketika kita di dalam serba kekurangan berjaya menentang Melayu Union semata-mata kerana kita bersatu. Ini bermakna hanya dengan bersatu juga kita mampu menentang EAT dan juga mempertahankan kepentingan Melayu Burung sebagai bangsa teras. Walaupun suan saya telah diejek dan dihina sebelum ini saya tetap menyeru kepada orang Melayu untuk kembali bersatu dan pertahankan kedudukan kita sebagai bangsa kelas negara saya tidak minta dihormati ataupun disanjung kejilah kejik, dan hinalah saya saya cuma minta orang Melayu bersatu demi masa depan bangsa, agama dan tanah air. Bagi anak-anak muda, ingatlah segala pengkhianatan, pengkhianat, pengkhianatan sekarang hasilnya akan ditanggung oleh mereka. Sekianlah. Terima kasih. Wabila itu wabila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. you're